perasan songkok dengan baju tu kotor, tak apalah, korang campurkan cili besar merah, masukkan dalam 6 ke 7 biji cili padi. Kemudian korang campurkan juga dalam 14 bawang putih dan juga setengah biji bawang merah besar. Kemudian kisar kasar macam biasa. Lepas tu panaskan minyak, masukkan kita punya bahan kisar kita tadi. Lepas tu korang tumiskan dalam 2 ke 3 minit. Sementara tu saya nak jemput korang ke profil saya untuk tekan link yang saya tunjukkan bagi korang mengundi Cik Sayang Kitchen bagi TikTok Awards 2024. Selamat mengundi. Bila cili tu dah macam agak-agak garing macam tu, korang boleh masukkan dalam 2 sudu sos tiram. Sambung kemasakkan dia. Kemudian korang boleh masukkan sedikit saja gula nak bagi balance rasa dia, sedikit garam dan juga sedikit perasa. Sambung masak. Kemudian korang boleh masukkan sedikit kicap lemak manis. Kalau korang nak skip ni pun boleh, nak masukkan lagi best. Goreng-gorengkan dia. Kemudian korang boleh masukkan telur. Saya masukkan dalam 3 biji macam tu je sebab tak nak crowded sangat. Nak masak telur ni jangan bagi dia macam masak sangat tau. Kalau korang yang suka kuning-kuning dia cair tu, kalau rasa minyak banyak sangat, korang boleh keluarkan macam saya buat ni. Kemudian bolehlah hidang dengan nasi panas. Memang sedap, paling simple. Korang kena cuba kat rumah. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.